Kerajaan Selangor akan menanggung peningkatan kos bagi lebih 1 juta rakyat susulan pelarasan tarif air mulai bulan depan meliputi 285,673 akaun yang merupakan penerima air percuma melalui skim Air Darurat Ehsan SADE. Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syahari berkata, keputusan itu membolehkan setiap isi rumah yang menerima manfaat SADE sebelum ini sebanyak anggaran RM11.40 sebulan meningkat kepada RM13 sebulan. Kos tanggungan kerajaan negeri akan meningkat daripada RM31.8 juta kepada anggaran RM37.3 juta setahun. Kerajaan negeri juga akan menanggung peningkatan bagi rumah-rumah ibadah dan rumah-rumah kebajikan di Selangor dengan anggaran kos sebanyak RM2 juta, katanya dalam kenyataan. Semalam, Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara, SPAN, mengumumkan pelarasan tarif air di seluruh semenanjung Malaysia serta wilayah Persekutuan Labuan akan bermula pada 1 Februari 2024. Secara keseluruhan, kata Amiruddin, tanggungan kos kepada kerajaan negeri bagi pemberian air percuma melalui SADE dan penyerapan peningkatan tarif air bagi rumah ibadah dan rumah kebajikan adalah sebanyak anggaran RM40 juta setahun. Jelasnya, jumlah yang diperuntukkan dalam Belanjawan Selangor 2024 bagi bantuan air percuma adalah mencukupi bagi manfaat dan kemaslahatan rakyat. Tahniah Kerajaan Perpaduan Madani. Terus bekerja untuk rakyat.